petang semalam kita ada stres. Stres skor ni kita ada. Tapi stres skor kita ni numerical. Kita nak kaitkan dengan jenis jantina. Dan kita tahu bahawa jantina dan stres skor ni pada analisis kita tidak berbezalah. Okey. Tetapi bayangkan dia nya berbeza. Bayangkanlah. Dah boleh bayangkan dah? Okay, bayangkan dia berbeza, maknanya nilai P value dia adalah kurang daripada 0.05, maka kita reject null, kita buat conclusion, there is a significant difference between the stress level of male and female. Maknanya awak male ke awak female, memang ada something to do with that jenis gender yang menyebabkan you more stressful or the other group is less stressful. Itu contoh eh. So the question will be macam mana nak kaitkan, tak boleh kaitkan. Nak gunakan spearman, tak boleh. Sebab apa? Spearman untuk data ordinal. Data ini bukan ordinal. Data ini memang secara zat hakikatul iman dia adalah nominal. Dia memang nominal. Contoh macam color, contoh macam ada, tak ada. Itu semua adalah nominal. Dan kemudian kita tidak lain dan tidak bukan. Kita ada satu option yang bagus kita boleh buat. Yang dipanggil sebagai chi-square. Jadi kita kena gunakan chi-square untuk tujuan itu. Cuma masalah chi-square ni dia tak boleh untuk data yang numerical. Itu masalahnya. Chi square adalah ujian non parametrik. Itu memang jelas. Dia bukan data, dia bukan uh, parametrik. Dia memang non para. Dia tak boleh guna untuk numerik. Dia mesti guna untuk data yang kategori. Ataupun data yang kumpulan lah. Dan dia ada dua fungsi. Fungsi pertama untuk melihat beza kadar. Dan yang kedua adalah untuk melihat ke kebersandaran. Okay, kita ambil objektif yang pertama dulu. Konon-konon. Kita nak tengok Berapakah taburan lelaki dan taburan perempuan dalam data kita? Dan kita nak tengok sama ada adakah taburan lelaki lebih banyak ataupun taburan lelaki lebih kurang ataupun taburan mereka adalah lebih kurang sama je. So macam mana kita nak tahu? Kita boleh gunakan chi square testing for the goodness of fit. Itu yang pertama ya. Yeah. Semalam saya dah bagi tahu dalam nota kan. Kita nak tengok. Cara dia adalah seperti berikut. Dah ready. Sebelum tu jangan lupa kita tuliskan Apakah dia punya cerita di sebalik hipotesis ini? Hipotesis yang pertama chi square kita ni adalah chi square chi square untuk yang nombor satu dipanggil sebagai testing goodness of fit. Tujuan dia adalah untuk apa? Cari beza kadar antara variable dalam kumpulan. Contoh dia apa? Male and female. Secara jumhur ulama asalnya, kalau kata ia sama dalam kumpulan, maknanya lelaki 50%, perempuan 50%. Sebab gender tu comprises of two. Lelaki atau perempuan. Faham kan? Kalau kita kata race, race ni biasanya di Malaysia comprises of three ataupun four. Iaitu Malay Chinese Indian others ataupun Malay Chinese Indian. Ataupun Bumi Putra Chinese Indian. Macam itulah. So itu dipanggil sebagai kumpulan. Faham ya? Ha. So mari kita cuba fahamkan yang pertama Testing for the goodness of it Null kita apa? Tiada beza kadar Tiada beza kadar Dengan kata lain Perkadaran Perkadaran adalah sama lah Faham tak? Maknanya rates dia sama Kalau saya tengok kadar lelaki dan perempuan Sekejap lagi ni Saya nak tengok apa? Saya nak tengok sama tak Sampel kita lelaki Dan sampel kita perempuan dalam data Okay. Nal kita apa? 50%, 50% lah. So adakah 50%, 50% ataupun bukan 50%, bukan 50%. Faham tak? Ha. Faham ke tak faham? Betul-betul faham ke? Atau betul-betul tak faham-faham ni? Ni kalau kita tengok, dia ada bilangan orang kan? Kalau kita buat frekuensi, contoh. Kalau saya ambil ni, gender ni. Kita tekan OK, kita dapat lah. Berapa persen kita dapat? Kita dapat lah. Seperti mana yang keluar dekat dalam output ni. Ha, sorry. InsyaAllah. Alhamdulillah. Hmm, sorry eh saya buat semula analyze descriptive contoh yang ni analyze descriptive frequency okey display frequency table ah ha. ni contoh saya nak tengok berapa ramai lelaki dan perempuan okey ha. so dia akan keluarlah output kat sini kan so bila saya buka ha, nampak tak 20 50% 55 dan 45% jadi saya nak tengok ada beza tak antara lelaki dengan perempuan ni 22 dengan 18 ni ada beza ke tak secara mata kasar macam ada beza kan betul tak jadi nak tahu ada beza ke tidak, kita kena buat chi-square testing for the goodness of fit. So untuk membuat data analisis chi-square testing for the goodness of fit ni, kita kena buat 5 step hypothesis testing. Step yang pertama, kita kena katakan null dan alternatif. So null kita adalah tiada beza kadar antara aa, perkadaran yang kita sedang uji. Ataupun kita punya alternatif adalah ada beza <coughs> kadar. Ya? Yeah. Okay, itu selesai. Step kedua, ketiga, keempat, kelima sama saja. Ya? Yeah. Seperti yang mana kita belajar tadi. So mari kita buat analisisnya. Analyze. Non-parametric legacy dialog chi square. <coughs> Analyze non-parametric legacy dialog chi square. Dah belum? Tekan butang chi square tu. Tekan sekarang. Tekan. Dah tekan dah? Baik. Tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati Allah SWT sekalian. Sekarang kita masukkan test variable kita. Apa test variable yang kita ingin uji? Ya Allah pandainya. Betul. Masukkan gender ke dalam test variable list. Tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati Allah sekalian. Saya nak tanya. Apakah kita punya assumption kita punya kadar adalah sama. Betul? Sebab kita membayangkan kadar sama itu berdasarkan kepada konsep kumpulan yang ada dalam kadaran itu. So, kalau macam dalam kes ni, lelaki dan perempuan, dia akan ada dua grup. Grup lelaki, grup perempuan. So, kalau ada 100% dalam satu kumpulan, kalau ia terbahagi kepada idea dua benda, maka kita bahagikan dengan dua benda ni, kita dapat 50%. Betul tak? 100% bahagikan dua, penda, dua kumpulan. So, dapat 50, dapat 50. So, kita akan biar dia sebagai all categories are equal. Ini yang pertama. Eh. Ini adalah sebenarnya kalau tanya saya, testing for the goodness of fit ni mengukur beza kadar ni. Dia ada dua tau. Satu adalah kadar setara. Ha, kadar setara. Kadar setara contoh macam mana? Macam male female lah. Male female, benda-benda yang memang 50-50. Kalau kata ada empat grup, maknanya 25, 25, 25. Kadar semua sah, sama. Satu lagi adalah kadar tidak sama. Kadar tidak sama ni contoh pada tahun 2009 adalah 45/55. Okey, pada tahun 2010 dia adalah 35/65. Faham tak? Kadar dia tu berubah-ubah. Jadi kadar pada tahun sekian dengan tahun sekian ini dipanggil kadar yang tidak sama. Contoh, anda nak lihat berapa banyak imej yang tak boleh dibaca pada tahun 2000? 22 nak dibandingkan dengan 2023. Jadi baca tak boleh baca 2022 bandingkan dengan baca tak boleh baca pada tahun 2023. Faham tak? Ha, ini contoh nak tengok quality control nak buat perbandingan, nak tengok mana lebih banyak ataupun kurang. Kalau anda ada standard, ha, anda banding dengan standard lah. Standard kata 50% bagus. So anda punya uh, probability ataupun anda punya kadar adalah 50-50 lah. Kalau anda punya standard kata 70-30, maknanya 70% mesti boleh baca, 30% rosak ataupun memerlukan ulangan, ha, itu standard. Ha, pun boleh juga dibuat. Itu dipanggil kadar setara dan kadar tak setara. Baik, kita kembali kepada jalan ni asal tadi. Yang ini saya buat contoh kadar seta, setara. Kadar setara menunjukkan bahawa 50%-50%, maka saya tekan satu butang lagi namanya OK ataupun paste, maka terhasillah satu um, sintaks yang sesuai digunakan untuk menghasilkan apa yang dipanggil sebagai chi square. So kita dapat lihat di sini nilai chi. Nilai chi adalah 0.400 ataupun kita panggil sebagai chi kuasa 2 iaitu 0.4. Chi kuasa 2 0.4 ini nilai kai dan berapakah kita punya nilai pi? Nilai pi yang bawah tu 0.527. Lebih besar ke kurang daripada alfa? Lebih besar. Maka kita reject ke fail to reject. Pandai fail to reject. Jadi, kita akan biarkan kita punya null remain. Null kita apa? Kadar adalah sah. Sama. Oleh yang demikian, mungkin kawan-kawan kita yang tidak belajar statistik ini akan mengatakan lelaki adalah kadarnya lebih berbanding dengan perempuan. Sebab apa dia kata begitu? Sebab dia berpandangan lelaki 22 orang, perempuan 18 orang. Kalau kita kira percentage, macam seolah-olahnya lelaki ni 55%. Perempuan ni adalah 45%. Tetapi bila kita buat ujian statistik, baru kita tahu sebenarnya walaupun 55 dan 45, dia tidak signifikan. Maknanya kadar dia adalah sah, sama. So kalau ada orang, contoh awak buat kajian ni dan orang argue dengan awak, Okey, nampaknya awak punya stres lelaki dan perempuan menunjukkan bahawa ada perbezaan. So, saya percaya perbezaan ini wujud sebab bilangan lelaki awak lebih banyak. So, awak boleh kata, no. That is not the reason. The reason kenapa lelaki lebih stres daripada perempuan sebab ini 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 ini. Dia bukan sebab bilangan tu. Kenapa? Bukan sebab bilangan. Sebab saya dah buktikan melalui chi square testing for the goodness of fit, kadar kesetaraan mereka adalah sama. Maknanya lelaki dan perempuan yang jadi responden saya ada logan yang sama. Bilangan yang sama, ratio yang sama. Tak ada pertikaian kat situ. Faham tak? Maknanya saya ambil sampel 50% 50% lelaki dan perempuan bila buat chi square, lebih kurang sama je kamu ni punya group. Ha nah, itu dipanggil kadar sama. Jelas ya? Kita ada lagi satu aplikasi. Aplikasi yang kedua ni sedikit menarik di mana kita nak buat perbandingan contoh dengan tahun yang lepas. So sila buat bersama-sama saya. Analyze, non-parametric, legacy dialog, chi-square juga. Tapi chi-square ini, tuan-tuan dan perempuan dipersilakan untuk tukar value di bawah ini. Konon-konon, contoh, saya buat bukan lagi kategori equal. Saya buat tahun lepas adalah 60-40. 60-40 maknanya lelaki 60, perempuan 40. So saya akan buat apa? 0.6 add dan juga lagi satu apa dia? 0.0.4. Ini contoh hipotesis untuk menguji beza kadar yang tidak setara. Di mana saya ada nilai yang saya hipotesiskan. Contohnya saya nak bandingkan ratio lelaki dan perempuan yang menjadi sampel saya pada tahun ini dengan tahun lepas. Sebab tahun lepas kata 0.4 ataupun 40% je lelaki ataupun 40% je perempuan. So saya akan tekan butang paste ataupun ok dan saya run accordingly. Apa yang beza dia dekat sini tuan-tuan dan perempuan adalah kita punya nilai ekspektasi. Okay? Bila kita run kita akan dapat result yang sedikit berbeza iaitu kita boleh nampak kalau 60%, maknanya lebih kurang 24 orang dan juga uh, 40% lebih kurang 16 orang lah. So, kalau kita tengok dengan kata lain, memang tidak ada perbezaan yang signifikan lah. Sama je. Maknanya, kadar yang kita ambil dengan kadar yang pernah diuji pada kajian yang lepas, sama je. Ha, faham kan? Itu tujuan menguji perbezaan kadar. Okay, ada lagi soalan?